Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tajuk kita hari ini ialah variasi. Okey, apa itu variasi? Okey, memahami variasi dalam organisma mari punca variasi dan menghormati sesama manusia walaupun terdapat variasi. Okey, setiap organisma adalah unik. Tiada organisma yang seiras walaupun sama spesies. Pasti terdapat perbezaan antara mereka walaupun kembar seiras. Perbezaan ini dinamakan variasi. Apakah menyebabkan variasi dan apakah kelebihan variasi? Okey, kita tengok apa maksud variasi. Variasi ialah perbezaan ciri pada individu dalam spesies yang sama. Itu dinamakan variasi. Okey, variasi ialah perbezaan ciri pada individu dalam spesies yang sama. Maknanya kita boleh manusia dengan manusia boleh sebab spesiesnya sama, Homo sapiens. So, perbezaannya mungkin lelaki dengan perempuan, boleh menggulung lidah dengan tak boleh menggulung lidah. Itu perbezaan ciri. Apakah kepentingan variasi? Okey, tadi variasi perbezaan ciri spesies yang sama. Mesti ada perkataan spesies yang sama, spesies yang sama. Spesiesnya sama. Perbezaan ciri individu. So I ni untuk individu. Ciri individu dalam spesies yang sama. Kepentingan variasi membolehkan organisma menyesuaikan diri pada perubahan persekitaran. Contohnya, semua ahli spesies adalah seiras. Suatu bencana persekitaran yang berlaku akan memusnahkan semua ahli dalam spesies tersebut. Namun, jika terdapat variasi spesies dengan ciri lain, spesies itu mungkin boleh menyesuaikan diri dan bermandiri dalam persekitaran yang telah berubah. Dengan adanya variasi dengan ciri berbeza, boleh mengadaptasikan habitat baru yang lebih sesuai untuk memastikan kemandiriannya daripada pemangsa. Okey, fikirkan kepentingan variasi kepada kemandirian rama-rama Biston bitularia di dalam persekitaran berbeza. Bagaimanakah rama-rama menyesuaikan diri dengan perubahan persekitaran dan mengelakkan kepupusan? Variasi membolehkan kita membezakan individu dalam spesies yang sama. Okey, supaya kita membezakan, pertama untuk menyesuaikan diri dengan perubahan persekitaran. Kedua, kita boleh mengadaptasi dengan habitat yang baru. Ketiga, kita boleh mengelakkan diri daripada pemangsa. Kemudian keempat adalah membezakan individu. Okey, variasi pada manusia. Terdapat perbezaan dari ciri variasi dalam setiap organisma. Okey. Ciri yang berbeza dalam kalangan manusia adalah ketinggian, berat badan, panjang tapak kaki, warna kulit, kumpulan darah, tekanan darah, warna mata, warna rambut, kehadiran lesung pipit dan juga kepintaran. Contoh variasi yang terdapat pada manusia, okey, itu jenis cuping telinga. Okey, yang ini adalah bebas, yang ini kalau kita tengok sini melekap, kita panggil dia cuping telinga melekap, yang ini bebas, nampak tu bebasnya. Okey, kemudian jenis rambut kerinting dengan lurus, boleh menggulung lidah dengan tak boleh menggulung lidah. Cap ibu jari ada 4 jenis, lengkuk, gelung, komposit dan pusar. Okey. Ini aktiviti. Boleh juga buat dalam ahli keluarga. Okey.
Okey, jenis variasi. Terdapat dua jenis variasi, iaitu variasi selanjar dan juga variasi tak selanjar. Apakah perbezaan antara dua jenis variasi? Okey, variasi selanjar ialah variasi yang tidak menunjukkan perbezaan yang ketara. Tidak menunjukkan perbezaan antara ketara antara individu bagi suatu ciri. Terdapat ciri-ciri perantaraan. Kalau selanjar tu ada ciri-ciri perantaraan. Contohnya ketinggian murid. Kebanyakan murid memiliki ketinggian yang sederhana dan sebilangan murid yang terlalu rendah atau terlalu sedikit. Graf dia adalah bentuk loceng atau taburan normal. Okey, variasi selanjar ialah kuantitatif sebab cirinya boleh diukur. Kerana ni apa? Ciri tu boleh diukur. Tinggi boleh diukur. Warna kulit boleh ukur. Gania. Ukurlah sendiri. Okey. Tona warna lebih cerah ke gitu kan. Ada nombor-nombor tu. Ciri dalam golongan variasi selanjar biasa ni dikawal oleh sebilangan jin. Cirinya juga dipengaruhi oleh persekitaran. Contohnya. Ketinggian, kalau cukup makan tinggilah, cukup protein tinggi, berat badan, banyak makan gemuk, kurang makan kurus, warna kulit, terdedah pada cahaya matahari gelap, pakai fair and lovely boleh kurus, boleh putih, kepintaran, rajin belajar, jadi pintar, Okey. Ini adalah contohnya variasi selanjar. Kalau kita tengok sini taburannya apa? Taburan normal, N untuk normal. Kemudian kalau cikgu boleh buat huruf S. So selanjar. Okey, daripada selanjar ni kita boleh buat juga S untuk alam sekitar, dipengaruhi oleh persekitaran, dikawal oleh sebilangan jin. Lepas tu dia ni boleh diukur, iaitu kuantitatif, dan dia boleh bersifat sementara lah. Kalau gemuk tu, kalau exercise dia boleh jadi kurus, maknanya bukannya kekal, gemuk tu bukannya kekal, boleh kurus. Kalau apa lagi, kuantitatif, N tu untuk nombor, S atau S size, N untuk nombor, S untuk size. Size ada maknanya ada nombor lah, bila ada nombor maknanya boleh diukur, bila diukur maksudnya adalah kuantitatif, Okey. Kemudian kita tengok pula variasi tak selanjar. Perbezaannya jelas dan ketara. Tidak menunjukkan sifat ciri perantaraan. Tadi ada ciri perantaraan. Sekarang tak jelas. Jelas. Kau kumpulan darah A ke, kumpulan B, A, B, O. Tak ada antara dia. So taburan dia adalah taburan yang diskrit. Okey. Dia bersifat kualitatif. Dia tak boleh diukur. Dia tengok je. Kualitatif. Kerana trait bercirinya adalah sama ada hadir atau tidak hadir. Cirinya dipengaruhi oleh satu gen dan tidak dipengaruhi oleh persekitaran. Okey. Kita tengok ni. Kumpulan ni adalah bentuk graf bentuk diskrit. Diskrit. Okey, kalau kita tengok graf boleh buat huruf T tak? Boleh. Kita tambah je jadi tak. Tak tu apa? Tak selanjar. Tak selanjar. Maknanya dia K ni dikawal oleh keturunan semata-mata. Tak ada alam sekitar. K tu untuk kekal biasanya. K, T tu adalah tunggal. Dipengaruhi oleh jin yang tunggal. Jin tunggal. Okey, tak ada saiz. Dia tak boleh diukur, tengok je. K tu untuk ketara. Okey. Dah habis.
So contohnya ada cuping telinga, tak ada